we will have, for the vector function, we will have RT, R dengan tilde lah. Okay. Apa maksud tilde ni guys? Ini menunjukkan vektor. Okay. So dalam buku dia bold. Dalam buku dia bold macam ni. Bold. Tapi in terms of notation, dari segi penulisan takkan kita nak bold kan? Penatlah nak bold banyak kali. Nak bold macam mana? Macam tu. Tak boleh kan? So apa kita buat in terms of notation, benda ni adalah similar to R tilde macam tu. Itu adalah vektor dari segi penulisan. So RT equals to a function of xti in I direction. Okay, maksudnya vektor dalam arah I plus ytj, vektor dalam arah j plus ztk, vektor dalam arah k lah. So ijk. Or the another notation for vector is the sharp bracket. Okay, so we have xt, yt, and zt. Macam tu. Okay, and then we are going to learn about the domain. Domain. Tadi notation kan, so now domain. What is domain? Domain of a function is the set of all possible inputs for the function. Okay, that's domain. I'll give you one example about domain. Example 1, find the domain of okay, let's see, we have RT equals to, let's say saya ambil T squared I plus exponent 2 TJ plus cos TK. Macam tu. So when we are going to find the domain of RT means that we need to find the domain for each of these component. Maksud each of these component tu ialah domain untuk T square, domain untuk exponent 2T dan juga domain untuk cos T. So solution. First you need to find the domain for T squared. T squared ni guys, dia tergolong dalam kumpulan polinomial. Okay, and then this one categorized in exponential group. And then cos T pula kategori trigonometric function lah, trigo. Okay, so domain of T squared. Maksud domain ni tadi adalah all possible inputs. Okay, all possible inputs. All possible inputs for the function. Which means that domain ni adalah nilai-nilai yang boleh kita masukkan dalam function tersebut supaya function tu valid. Okay, so maksudnya kalau you tekan calculator, bila you masuk nilai tu tak valid, maksudnya itu bukan domain dia. Right, so now alright,
T squared. Polinomial guys, dia punya restriction. Okay, untuk function polinomial macam ni, there are no restriction. Maksudnya tak ada apa-apa halangan pun. Semua nilai valid dalam T squared tu. So bila semua nilai T valid, okay, kita tulisnya ialah T such that T is element of real number, which means that T can be any numbers. Semua nombor. Okay. T element of real number. Okay, or another notation is like this. T can be from negative infinity until infinity. Macam tu. Maksudnya daripada negative infinity sampai infinity semua valid. Okay, next domain of exponential. Domain of exponent to T. Ni pun sama. Okay, sama juga. Semua nilai boleh masuk dalam exponential. So kita letak from negative infinity up to infinity. Dia tak ada isu Nanti saya akan bagi contoh kedua yang nilai yang ada restriction, yang tak boleh masuk dalam function tu. And then next is domain of trigonometric function cos t. So we have negative infinity up to infinity. Sama juga. Kalau you tekan cos, you tekan kalkulator tak? Ada kan sekarang kan? Cuba you tekan cos 999. Ada tak nilai? Ada. Dapat kan? 0 point berapa? 0.156. Okay, good. Kalau you buat cos negative 1000, cuba tekan cos negative 1000. Wujud tak dalam kalkulator tu? Ada. Ada kan? Okay, so that's why untuk trigonometric function dia pun tak ada restriction. Semua value boleh masuk dalam function tu. Okay, so now domain of RT, therefore you kena cari intersection antara ketiga-tiga domain ni. So of course lah, dia semua sama kan. So yang ni negative infinity up to infinity intersect dengan yang ni pun sama. So automatically dia samalah. Negative infinity up to infinity. Okay, example tu ni saya bagi lain sikit. Determine the domain of RT. Okay, let's say RT equals to square root 8 minus 40 and then cos 70 and then ln, let's say 3t plus 9 macam ni. Okay, solution. Now you need to find the domain for each of these component. Okay, so first kali cari domain untuk square root sign ni. Okay guys, now nilai dalam square root sign ni dia mesti sentiasa positif kan? Betul tak? So saya nak sekarang ni cuba you tekan calculator, you try buat square root of negative 5. Dapat apa? Dapat tak nilai? Max error. Math error kan? So tak dapat kan? So maksudnya nilai dalam ni yang saya highlight ni, kuning ni, dia tak boleh nombor negatif. Okay, so what happened guys? In order to find the domain, we need to find the restriction. So nak cari dia punya domain ni, cara dia macam ni. 8 plus 40 must be greater or equals to 0. Kalau you tekan square root 0, keluar tak guys? Square root 0. Dapat tak? 0. Dapat 0. Yes. Okay, so dia keluar nilai dia. Boleh. So kita kena ada equal sign kat bawah ni. Termasuk 0. Include 0 lah maksud dia. Okay, maksud dia termasuk 0. Include 0.
So 8 minus 40 greater than or equals to 0. Next, negative 40 greater than or equals to negative 8. So now dia ada negatif kat depan. What happen guys? You pindahkan negatif tu, dia akan jadi less than or equals to negative 8. Bahagi negatif 1 dia jadi positive 8 lah. Okay, so now t less than or equals to 2. Alright, so now in terms of notation, domain of square root 8 minus 40 means dia punya domain samalah dengan from negative infinity until 2. Close bracket. Okay, ni nama dia close bracket. Close bracket. Ni maksud dia adalah include 2. Termasuk 2. Kalau yang ni adalah open bracket. Okay. From negative. Biasanya infinity memang kita akan pakai open bracket lah. Sebab we don't know. Kita tak tahu apa exact amount dia. Sebab infinity adalah nombor yang sama ada yang sangat besar. Kalau dia positif, kalau dia negatif, nombor yang sangat kecil. Kita tak tahu exact amount. So that's why kita guna open bracket. Tapi dalam case soalan kita ni, memandangkan kita ada equal sign macam ni. So that's why kita kena letak yang saya highlight tu close bracket maksud dia include 2. Include 2 tu. Okay, so itu domain untuk square root sign. Now domain for cos 70. Tadi baru kita buat domain of cos 70. Apa dia guys domain untuk cos 70? Negative infinity hingga positive infinity. Yes, infinity. very good. Negative infinity until infinity. Good. Okay, the last one. Domain of ln 3t plus 9. Okay guys, cuba you guna calculator cari ln 0. Ada tak? Keluar tak nilai? Ada. Ada kan? Math error kan? So tak ada. Okay, kalau ln negative 1 keluar tak? Tak ada. Tak ada juga kan? So, apa maksud dia ialah ln dalam ni dia mesti positif. 0 pun tak boleh. Kalau tadi 0 boleh. 0 boleh. Ni, saya buat tanda right ni. Boleh. Tapi dalam kes ni, ln 0 pun tak boleh. So, apa jadi guys? Kita kena buat macam ni. 3t plus 9 must be greater than 0. Dia tak ada equal sign. Kalau tadi dia ada equal sign, but now we don't have the equal sign. Lepas tu, 3t greater than negative 9. Okay, so t greater than negative 3 lah. T greater than negative 3. Macam tu. Okay, can you tell me, in terms of bracket, saya kena buat apa ni? Open ke close bracket? Open. Open. Daripada? Negative 3. Okay, good. Negative 3 until? Infinity. Infinity. Well done. Okay. So, jom kita tengok dia punya intersection antara ketiga-tiga ni. Okay, let's say kita ambil satu-satu lah. The first one tadi daripada negative infinity ke 2. Lepas tu yang kedua negative infinity ke infinity kan. Yang ketiga negative 3 ke infinity. Okay, so dia akan jadi macam ni. Let's say kita ada satu garis nombor. Alright, I put here negative infinity. I put here positive infinity. And then in between kita ada negative 3. And then kita ada 2. Okay, you all dah baca sebelum dengar ni. Saya just recall balik je. So for the first one, from negative infinity up to 2. So kita punya arrow start from 2 hingga ke negative infinity. Arrow dia macam tu lah. Okay. And then number 2 from negative infinity up to infinity, of course the whole number line.
And then the third one from -3. So -3 simbol dia open macam ni until positive infinity. Okay, so now you nak cari intersection area within the domains. Of course lah, kita ada kawasan ni kan. So what happened guys? Therefore, negative infinity sampai 2, intersect negative infinity up to infinity, intersect -3 up to infinity. Sama dengan jawapan dia adalah open bracket -3 to yes, open bracket -3 to close bracket. Okay, well done, very good. This is the answer. Okay, so that's the answer. That's domain. So settle domain. Next, kita tengok exercise kita ni. Parametric curve of the vector function. Parametric curve. Okay, let us do the simplest one. Kita ambil yang A ni dulu. Oh, kejap saya salin soalan ni lah. Parametric curve of a vector function. Maksudnya graf dia lah. Okay, exercise 2.1. Question number 1. Sorry, question number 2. Question number 1 tadi domain kan. Question number 2 kita buat 2A. Konsep dia kan guys sama macam chapter 1 hari tu, parametric equation tu. Okay, before that, this is your X. Okay, sebab tadi kita belajar X, T, Y, T, Z, T kan. Ini. So kalau I dengan J maksudnya X dengan Y lah. And then this is your Y. Macam tu. Okay. So kita pun tulislah dulu parametric equation dia 2 minus T and then Y equals to 3 plus T. Alright, so now by eliminating T, kaedah yang sama guys, you boleh guna untuk chapter 1 tu. Okay, so we have from X, kita ada T equals to 2 minus X kan. And then substitute in Y, 3 plus 2 minus X. So you will have Y equals to 5 minus X. So now by using the intercept form, you will have Y plus X equals to 5. So Y over 5 plus X over 5 equals to 1. So dapatlah macam ni. X, Y. So right here is 5, here 5. Macam tu. So this is the line, straight line. Okay, now orientation. Orientation -1 dengan 1 kat bawah. Bukan, itu vektor parallel vector. I mean orientation. Orientation untuk kita punya ni, okay, sama juga. Kalau you tengok, dia sama macam chapter 1 tu guys. Kita tengok kan, when T increase, X decrease kan.
When t increase, okay, very good. So x Into root. decrease, yes. But y, what happened to y? Bila t increase? Increase. Y increase. Increase, yes, y increase. So we will have an upward orientation macam ni. Okay, now you jawab macam ni, you dapat full mark dah. Or ataupun alternative method Okay, kita akan apply apa yang kita belajar dalam subtopik 1.4. Okay, subtopik 1.4, equation of line. You perlukan dua benda, isn't it? You perlukan P0 and then you perlukan parallel vector V. So, from these equations, apa kita punya P0, guys? 2 and 3. Yes, 2 and 3. And then the V should be? -1, +1. Yes, -1, +1. So now, dalam subtopik 1.4, okay, topik 1.4, kita belajar equation of line must be passing through melalui titik P0 and then dia mesti parallel terhadap V. Itu equation of line, persamaan untuk garis lurus. So kita nak tengok betul tak benda ni dia apply dalam kita punya garisan ni, straight line ni. Okay, so now P0 equals to 2, 3. So of course lah, P0 can be here. Okay, anywhere here, 2, 3. Ni P0. Dia mesti berada pada garis lurus tu. And then jom kita plot V. V -1 until 1. Okay, so V is from -1 until 1. Kita nak plot V tu guys, kita start daripada origin. Okay, we move to the left, -1, and then we goes up, 1. So this is the vector. Okay, nampak tak dia arah dia sama, parallel. Alright, so yes lah, equation ni memang equation of a straight line lah. Konsep yang sama mesti kita belajar subtopik 1.4. We have a P0 and then we have a parallel vector. Boleh faham guys? Boleh. Alright. Next question. Let's say question C. Question 2C. Ni sama juga. X equals to square root t and then y equals to 1 minus t. Of course lah. Okay, of course lah, from here we know that t equals to x squared. Therefore, thus y equals to 1 minus x squared. Ni lebih mudah lah. Okay, so we will have a parabola, upward or downward? Downward. Downward, okay. So dia parabola ke bawah lah, very good. So something like this. Oops, tak center juga. Macam tu. So kat sini 1. Okay, but you have to be careful guys. Dekat sini dia ada square root sign. Apa maksud square root sign ialah, okay, the value must be greater or equals to 0. So x sebelah positif sahaja. Right, so we have to erase this part. Ni you kena padam, dia tak ada yang ni. So only positive part. Okay, how about the direction, the orientation? Apa jadi pada y ni kalau t increase? Towards x. Decrease. Decrease, right? Dia ke bawah kan? Kalau x dia increase lah, tak ada apa lah. Sebab square root makin besar nilai tu makin besar lah nilai x, tapi y dia downward. So bila downward, orientation dia macam ni. Okay, sama macam topik chapter 1 lah guys, tak ada beza, dia sama je. Okay, untuk question D, D will have an ellipse, isn't it? Kalau dalam soalan D ni, you dapat bentuk ellipse kan? Ya, betul. Dia ellipse dia memanjang ke mana, y ke x? Y. Y, okay, very good.
Okay, yang ni, okay, suppose kalau tak ada limit tu, misal kata dia macam ni je soalan dia, dia akan jadi bentuk circle, isn't it? Okay, tapi bila dia ada limit macam ni, just like chapter 1, you better you buat table lah. Sebab dia bagi limited values of t. So kena follow t ni. Right? Now, I want to show you the solution for question 2F. Ini saya nak tunjukkan jawapan. Tak copy pula. Question 3F. Okay, now guys, apa yang bezanya soalan ni ialah kalau yang ni you ada, kalau yang ni you all ada x equals to 3 cos t, and then this one y equals to 3 sin t, and then the last one, this is your z. Okay, ini adalah you all punya z. Okay, kalau tak ada T ni, misal kata T ni tak ada, dia akan jadi circle, kan? Dengan jejari apa? Kalau tak ada T tu tak wujud. Misal kata dia ada ni je. So, dia circle with radius 3. Okay, very good. Circle with radius 3. However, kita ada satu lagi elemen. Kita ada Z equals to T. Dia ada ketinggian, dia ada height. So, what happen? Bentuk dia akan jadi circular helix, guys. Nama dia circular helix. Okay. Bentuk dia circular helix. Okay, kita akan buat one by one. Let's say when t equals to 0, R0 sama dengan 3 cos 0, 3 sin 0 and 0. So you will have 3 cos 0 is 1. So you will get 3, 0, 0 lah. Okay, next when t equals to pi over 2, for example. You will have R, 0 pula. Pi over 2, gantikan pi over 2. 3 cos pi over 2, 3 sin pi over 2, pi over 2. So you will have 3 cos pi over 2 is 0, 3 sin pi over 2 should be 3 and then pi over 2. Okay, now jom kita tengok macam mana bentuk dia ni, circular helix ni. Okay, kat sini X, Y, Z. Macam tu. Okay, so first kita start dengan 300. This coordinate 300. So hanya pada paksi X. Saya pakai marker pen biru ni. So here 300. Okay, can you give me the values of pi over 2 in decimal? Pi over 2 equals to apa dalam bentuk perpuluhan? 1.57. 57. Okay, very good. 1.57. Okay, bila dia berada pada koordinat Z, dia bermaksud ketinggian tau. Ketinggian. Okay, the height. Tadi titik 300 ni betul-betul pada tapak. 300 pada lantai. However, untuk second coordinate ni, guys, dia berada pada ketinggian 1.57. So let's say saya letak ketinggian 1.57 kat sini. Okay, 1.57.
So titik tu dia berada 0, 3 pi over 2 ni. Right, 0, 3 pi over 2 ni. Here lah. Macam tu. 0, 3 pi over 2. Something like that. So, bila you lukis graf ni, dia akan jadi macam ni guys. Dia kan circle kan, tapi dia ada ketinggian. So you akan jadi dapat bentuk macam tu. Sampailah setinggi-tinggi alam pun, bergantung pada nilai Z. Sebab when you keep increase the values of T, kita tengok T tu dekat Z kan. When you keep increase the values of T, bermaksud ketinggian circle tu makin tinggi lah. That's why dia jadi macam spiral tu. Nama dia circular helix. Understand? Boleh faham guys? Boleh. Boleh. Okay, dia sepatutnya circle kalau tak ada Z. Tapi sebab dia ada Z, jadi position circle tu berubah mengikut ketinggian T tu. Okay, kalaulah T tu duduk dekat, contoh kalau saya bagi soalan macam ni, T equals to, let's say 5 sin T, T and 5 cos T. Circular helix tu parallel sepanjang paksi apa? Y. Very good. Dia akan parallel sepanjang paksi Y. Sebab dekat sini ni adalah Y. Okay, macam tu lah. So it depends on kat mana T tu berada. Circular helix tu akan parallel lah. Okay, so now line segment ni simple je guys. Okay, untuk line segment ni let's say you kena cari P0 sebab dia nak vector equation dengan parametric equation kan. Ini adalah UO punya P0 lah. So this is your P0. And then nak cari V, of course coordinate Q minus coordinate P. So you dapatlah kedua-dua tu maklumat daripada situ. Simple je soalan nombor 3 ni. Alright, so question number 4. Question number 4 kita buat, kita buatlah semua. Okay. F plus G, number 1. Oh, jap sebelum tu. Okay guys, saya suka guna kaedah macam ni. Kalau you dapat soalan macam ni kan dalam test ke quiz ke, better you put in bracket, sharp bracket macam ni, dia lebih nampak lah. T squared 2T cos T. Macam tu. So GT adalah T squared 5. Okay. So now number 1 F plus G equals to, you tambah je lah by component. Okay, so you akan dapat T squared plus T, ini untuk I. Okay, you tambah yang ni dengan yang ni. And then tambah untuk komponen J, 2T plus T squared, J. And then untuk K, cos T plus 5. Okay, macam tu. Alright, so question number 2, we have sin T FT. Sin T darab FT. Okay, so what happens, sin T you darabkan dengan vektor T tadi tu, T squared 2T cos T. So dia akan jadi, open the sharp bracket, ataupun you letak IJK lah kalau you suka IJK. Sharp bracket ni pun menunjukkan vektor juga, you darab masuk dalam je. Ni darab sini, yang ni darab sini, ni pun darab kat sini. Darab untuk setiap elemen lah, sebab dia elemen function tunggal.
Okay, so we will have t squared sin t. Make sure bawa ke depan lah supaya tak keliru. Sebab ada setengah student, kalau from my experience lah, selalunya student ni, ada setengah student sin t darab t. Dia suka buat sin t kuasa 2. Salah ni. Okay. It should be t tu dia akan jadi apa kalau sin t darab t? Suppose dia adalah t sin t. Yes, dia duduk ke depan. Bawa ni ke depan dia. Jangan usik ni. Ini adalah sudut dia, jangan usik. So sin t tu maintain, t tu duduk depan. Yang ni betul. Boleh? So jangan ulang lagi silapan yang sama. Right? Contohnya macam ni kan, sin t darab t kuasa 2. Ada student dia akan jawab sin t kuasa 3. Salah ni. Tak boleh. Okay, so t kuasa 2 tu duduk depan dia. Alright, dia patut duduk kat sini. Macam tu. So ni saya pandang balik lah. Nanti kan pening pula awak tengok nota ni. Okay, and then number 2, 2t times sin t, so 2t sin t, and then cos t sin t, ataupun sin t cos t, samalah. Okay, dah siap. Question number 2 dah, question number 3, cross product. Dia sama je guys macam chapter 1 hari tu. F cross G, so you will have I, J and K, so don't forget plus minus plus alternately. So first column dia mestilah F. Okay, I mean yang first column tu maksudnya yang kat sini. First column pula, first row. First row ni dia mesti F. Kalau you letak G kat atas, salah F cross G tak sama dengan G cross F, berbeza. So mesti follow dia punya order dia, urutan dia tu. So F t squared 2t cos t. And then yang dekat bawah ni adalah kolom lagi, row bawah ni adalah G lah. So here should be G. Okay, so G kita ada t squared 5. So now proses dia sama macam chapter 1 hari tu yang kita buat product rule pula. Cross product vector tu. Okay, so open the bracket, close the first column. So you are now crossing the second and third column. So 2t darab 5 minus t squared times cos t. So this is your I. Don't forget to put negative untuk J, open bracket. Okay, ni cross macam ni kan. Alright, so now for J direction, close the second column. You are crossing the first and third column. So kita akan dapat T kuasa 2 darab dengan 5 tolak T cos T. Macam tu. J. And then plus untuk K direction, cross first and second column. So you will have T to the power of 4 minus, okay lah, step by step lah. T squared darab T kuasa 2 kan. Tolak T darab 2T. So this is K direction. So kita dapatlah 10T minus T squared cos T I minus 5T squared minus T cos T J plus T to the power of 4 minus 2T squared K. Alright, that's it. That's the answer. Okay. Next question, number 4, F dot G.
Number 4, F dot G. So kalau F dot G, T squared 2T cos T dotkan dengan GT T squared 5. Okay. So sama je proses dia guys, by component wise, T squared darab dengan T tambah 2T darab dengan T kuasa 2 ni, and then tambah last one cos T darab dengan 5. Okay, so we will have plus 2T darab dengan T kuasa 2 tambah cos T darab dengan 5. So you will have T cube plus 2T cube plus 5 cos T. Ingat Jadi saya pesan apa tadi? Bawa ke depan Jangan jadikan dia cos 5T, salah. Jadi bawa 5 tu ke depan, so jadi 5 cos T. Macam tu. So boleh simplify lagi tak ni? T cube, so 3T cube plus 5 cos T. Alright, so that's the answer. F, kalau cross product, dia adalah vektor guys. Dia masih lagi vektor. Hasil dia. Output dalam bentuk vektor. Tapi kalau dot product, output dia adalah skala. Ni pun you kena berhati-hati. Selalu dalam test sudah selalu buat silap ni. Output untuk dot product, dia adalah skala. Maksudnya dia tak ada vektor dah. See, saya tak buat pun sharp bracket tak ada. IJK pun tak ada. Dia macam ni, dia skala. Dia dah tak ada vektor. Understand? Understand guys? Yes. InsyaAllah. Okay. Alright, so jom kita tengok. Okay, kalau soalan macam ni, ni tak ada apalah. Ini you boleh selesaikan Okay, let's say question number 4 ni. First kali kau dapat soalan macam ni, you kena buat apa dulu guys? Question number 4 ni. Bracket. Yes, very good. Solve in bracket first. Lepas tu baru you buat yang F tu. Baru you buat dot product. You kena buat cross product dulu. Selesai dalam bracket dulu. Kesimpulannya, dia sama je macam operation biasa. Cuma sekarang dia dalam bentuk vektor. Chapter 2 ni mudah sikit sebenarnya. Okay, ni saya nak ajar you all detail benda ni. Tangent line and tangent vector. How to sketch tangent line and tangent vector. Okay, there are 3 steps. Ni tak dalam buku tau. Ini saya yang simplifykan untuk you all ni. Number 1, you kena cari find the parametric equation. Write the parametric equation. So from here, daripada parametric equation ni, you akan cari you can get the rectangular equation. Macam chapter 1 kita belajar dulu. Rectangular equation. Okay. Step number 2, you have to find RT. Okay, RT naught. Maksudnya nanti you akan diberi RT naught, T titik. Biarlah saya tulis balik clear sikit. RT naught, macam tu. You will be given the values of T naught dalam soalan, and then you kena substitute dalam you punya function R tu lah. Okay, so find RT naught. From here, you can get your coordinate P. Okay, you will get point P naught. Okay, so in order to sketch the position vector, ni nama dia position vector tau. Position vector.
Okay. Position vector ni sketch position vector from origin. Origin 0, 0. Okay, number 3. Find R prime T naught. Tadi R T naught, sekarang ni R prime pula, differentiate. So ini adalah you all punya tangent vector. Tangent vector. Okay. So nak sketch tangent vector. Sketch tangent vector from P naught. Gitu. Tadi nak sketch P naught ataupun position vector tu daripada origin. Saya highlight sikit lah. Ni daripada origin. Kau nak sketch R T naught ni. Tapi kalau you nak sketch R prime T naught, kita start from P naught. Okay, dia berbeza Okay, so that's the steps to sketch tangent vector. And then tangent line nanti saya beritahu lah dalam contoh example ni. Kita tengok exercise. Exercise 2.2, question number. Okay, 1, 2, 3. Pick one question. Question 1, 2, 3. Which one? Satu soalan daripada 1 sampai 3. Okay, question number 3. Alright. Logically, kalau you baca soalan nombor 3 ni, dia bentuk apa ni guys? Eclipse. Ellipse, right? It will be an ellipse. Very good. Okay, exercise 2.2. Question number 3. Okay, sketch the parametric curve of RT 2 cos t 3 sin t and draw the tangent vector. Okay, macam biasa, solution step number 1. Write the parametric equation and then find the rectangular equation. Okay, so we have x. Step number 1, x equals to 2 cos t. And then y equals to 3 sin t. Okay, so by eliminating t, we will have x over 2 squared plus y over 3 squared. So yang ni you all akan ada cos t kuasa 2 tambah sin t kuasa 2. So this is equivalent to 1. Sama macam chapter 1 lah. Sama dengan 1 kan. So you will have x over 2 squared plus y over 3 squared equals to 1. Okay, so you know that this is an ellipse. Okay, so jom kita lukis kita punya ellipse ni besar-besar sikit lah. We have x, we have y. So ellipse dia macam ni. Alamak, tak cantik. Okay, so atas, atas ni 3, sini 2, negative 2, here negative 3. Okay, so now second step, find RT naught. Step number 2. Okay, you are given RT equals to 2 cos t 3 sin t. So RT naught. Okay, dalam kes kita ni T naught adalah diberi. Alright, so this is our T naught guys. Ini adalah you all punya T naught. Okay, ni T naught awak ni.
Negative pi over 4. So dalam soalan biasanya dia bagilah T0 tu. So R pi over 4 negatif ke tadi? Negatif pi over 4. Two cos negative pi over 4. 3 sin negative pi over 4. Dapat apa guys? Cuba kira calculator. 2 cos negative pi over 4. Kalau you pakai degree, you letaklah 2 cos negatif 45 darjah. Square root 2 ke? Square root 2. Okay, good. Very good. How about yang ni? 3 sin negative pi over 4. Negative 3 square root 2 over 2. Negative 3 square root 2 over 2. Macam tu Okay, tak apa. Kalau you tak ada calculator canggih, it's okay. Cari square root 2 dalam perpuluhan. Dapat apa? Jangan risau. Saya terima semua jawapan. Yang atas pun betul, yang bawah pun betul. 1.41 isn't it? Ya ke? 1.41 kan? Ya. Okay, kalau negative 3 tu, square root 2 over 2 tu berapa? Dalam perpuluhan. Negative 2.1213. Negative 2.112. Yeah. Okay, alright, cukup lah 2 decimal places. Okay, so now kita dah cari, sekarang kita nak plot. Nampak ni? Second step, okay, dapatkan RT0, so point itu adalah point P0. Okay, so sekarang ni P0 kita adalah, tadi itu vektor, so dalam bentuk P0, dia jadi koordinat 1.41 and then negative 2.12, macam tu. So, kita nak plot position vector ni, ini adalah position vector. Tulis sikit, position vector. Okay, in order to plot position vector, we start from origin. Daripada tengah-tengah ni, saya pakai marker pen biru ni. Okay, so from origin, we move, ni, kita tengok 1.41, positif kan? So, we move to the right. We move to the right. So, tahu tak kenapa saya nak tukar dalam bentuk perpuluhan juga? Sebab kita nak tahu panjang kita tu. Kalau you buat terlebih panjang, terlebih daripada 2, tak logik lah sebab dia 1.41 Okay, we move to the right sebab dia positif. Untuk Y, positif ke negatif? Negatif kan? So, bila negatif, you kena gerak ke bawah lah. So, negatif, you gerak ke bawah. Tadi ke kanan sebab positif. 1.41. And then negative 2 point something ni, you gerak ke bawah. Sampai you jumpa garisan curve ellipse tu. Okay, so now the vector should be from origin sampailah ke sini. That's the position vector of R. This is R negative pi over 4. Ini adalah position vector. And then yang ni adalah you all punya P0. Okay. So now P0 yang tu P0. Okay, third step. Langkah ketiga. Guys, nanti dalam test you tak payahlah buat 1, 2, 3 macam ni. Saya buat ni supaya nak guide you all. Okay. So next step is we have to differentiate. So you kena cari R prime. Okay, now you kena differentiate. Ni, differentiate 2 cos t. You will get what? Differentiate 2 cos t. Negative 2 sin. Okay, very good. Negative 2 sin t. And then differentiate 3 sin t. Positive cos. Yes, positive very cos. good. Positive 3 cos t. Macam ni. Okay, so now gantikan T0 dalam R prime. So negative pi over 4. Sama lah guys. Tadi dalam negatif kan. Negatif dia jadi positif. Positif 1.41. Cuba
double check kalau saya salah, you beritahu And then 3 cos T should be positive lah, 2.12. Betul tak? Kalau you ganti nilai dalam T tu, dapat tak sama? Suppose dapat macam ni lah. Negatif, negatif jadi positif. Betul. Is that correct? Betul guys? Betul. Betul Okay, thank you so much. So now kita nak plot, ini adalah kita punya tangent vector. Okay, tangent vector saya guna warna purple. This is the tangent vector. Okay, ini tangent vector you all lah. So tangent vector start daripada P0. Nampak tu? Sketch tangent vector from P0. Okay, so daripada titik P0 tu kita move to the right and then up. Sebab dia positif dua-dua ni. Okay, 1.41 and then 2.12. So positif. Okay, you notice here guys, nilai dia sama kan? Cuba you tengok ni. Ni, nilai kat sini sama je dengan nilai kat sini. Cuma yang satu negatif ke bawah, satu lagi positif. So maksudnya dia punya ketinggian tu sama panjang nanti. Okay, saya pakai marker pen purple ni. So we move to the right 1.41 and then we goes up 2 point berapa tadi? 2.12. 2.12 goes up. So betul-betul dia kena sama panjang lah sebab nilai dia sama kan? Okay, so daripada titik P0 ni, kita punya vektor adalah yang dekat sini. Macam tu. So kalau purple ni, this is your R prime, negative pi over 4. Ini adalah tangent vector. Tangent vector. Gitu. Okay. So, tangent line yang mana satu? Tangent line yang ni. Tangent line dia melalui straight line. Straight line yang melalui vektor. Macam tu. Ni, gitu. Tu adalah dia punya tangent line. Tangent line warna hijau. Tangent line. Sekejap, saya bold balik yang purple ni, tidak nampak. Okay. Understand guys? Yes. Yes. Okay. Is that clear? Ada soalan? Yang tak faham kat sini, boleh faham semua? Boleh. Boleh Okay, very good, very good, very good. Okay, next kita buat soalan yang parabola lah pula. Jom kita buat nombor 5 ni. Copy question number 5. Saya bawa ke bawah lah. Terus senang. Sebab nanti dia page tu dia penting dan nanti tak nampak dia saya convert to PDF. Okay, so solution. Guys, apa T0 kita dalam soalan ni? 2, very good. So our T0 equals to 2. Ni T0 kita. Okay, so parametric equation, first step. Saya tak payah buat lah 1, 2, 3 tu You all faham je lah So kita ada, RT equals to T squared dengan T. So kita ada X equals to T squared and then Y equals to T. Therefore, X equals to Y squared lah. Yelah, X equals to Y squared sebab Y equals to T, so X equals to Y squared. So jom kita plot graph X equals to Y squared. Kita habiskan dululah Saya nak bagi dia kemas sikit. So second step you kena cari R2. Okay, so R2 is 2 squared and then 2, so we will get 4, 2. Okay, therefore the P0 is coordinate of 4, 2. Okay, next is you have to find R prime T. So differentiate your R, differentiate T squared dapat apa?
2t. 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 Very good. Differentiate t, you will get 1. 1. Yes. So substitute R2, you will have 4, 1. Gitu. Okay, so jom kita dah ada semua maklumat. Jom kita plot kita punya tangent vector. So first of all, we will have a quadratic. Upward or downward? Or right or left? Which one? Bentuk parabola ni. Ni equation you all ni, x equals to y squared. Right, yes, very good. So on the right, macam gini kan? Okay, dah. Lepas tu kita tengok, ni P naught. R2, position vector. Position vector. Position vector. Ya saya. Madam. Ya saya. Apa soalannya? Tanya. Tak faham macam mana boleh dapat X sama dengan Y square sorry. Oh tak apa. Saya boleh ulang balik. Ni. You tengok Ni. Dengan saya explain Ini X kan? Ini Y kan? Bila Y sama dengan T, okay, you tengok T sama dengan X sama dengan T square. So T sama dengan Y. Masukkan je nilai dalam X tu. Okay. Y sama dengan T. So bila X sama dengan T kuasa 2, masukkanlah T tu sama dengan Y. So jadi X sama dengan Y kuasa 2 lah. Boleh? Tak apa. Puasa ni 10 Syaban. Bagus. Tak apa. Biasa memang macam tu. Saya pun puasa kadang-kadang saya blur sikit. That's why saya kata kalau saya ada tersilap bagi tahu Kalau saya ada tersilap kira, saya takut saya congak-congak kan salah kira pula. Okay. Sebab saya tak pakai calculator ni. Kadang-kadang saya takut calculation saya salah. Okay, so now R prime, R2. Kita nak buat position vector sekarang ni. Start from origin. Okay, start daripada origin. So origin daripada sini. Okay, kita move 4 to the right. 4 unit. 1, 2, 3, 4. And then we goes up 2 step. So goes up 2 step. So here, this is P naught. And then the vector should be here. Macam tu. Okay, this is the position vector of R2. Macam tu, warna biru position vector. Okay, next. Tangent vector. I use purple color, tangent vector. Start daripada P naught, kita move 4 step. 4 step to the right again. And then we goes up 1 step saja. So pendek sikit. Gitu. So kita punya tangent vector daripada P naught sampai ke sini. This is the R prime 2. Ini adalah you all punya tangent vector. Okay, boleh? So tangent line macam mana guys? Tangent line dia melalui apa? Melalui position vector ke melalui tangent vector? Tangent vector. Tangent vector. Yes, very good. Dia melalui tangent vector. Cancel. Dekat Kuantan ni musim hujan 2-3 hari. Saya rasa 2 hari ni baru tak hujan. So ni ribut balik dah. Kat office kat Gambang ni. Kalau you all tak dengar beritahu saya takut bising. Clear kan? Boleh dengar suara saya kan? Yeah. Ada. Okay, good. So that's yang color green tu tangent line lah. Macam tu. Okay, so dah. Kita go for differentiation of vector pula. Tak ada pula soalan differentiation of vector. Okay, tak apa, saya bagi soalan differentiation of vector. Derivative of vector function. Derivative. Guys, you all ni dah balik campus ke? Belum lagi? Belum. Belum lagi You all tak ada lab
Tak payah buat lab Tak. Oh, Lab okay. Oh, lab online. I see. Okay. Sebab kalau pelajar senior saya dia ada yang dah balik tahun 3 macam tu ramai balik. So you also ada yang tak balik lagi lah. Alright. Okay, derivative of vector function. Saya bagi satu soalan example. Example apa contohlah Okay, given that let's say ut saya pakai vector ut equals to let's say 5 sine 2ti and then plus exponent 3tj and vt equals to, let's say we have 4ti plus exponent 2tj. Gitu. So, soalan saya ialah find d dt, differentiation of u dot v. Oh, sebelum saya terlupa. Dalam modul tu guys, dia ada rules dia ada bagi formula lah. You tak payahlah pening kepala nak hafal formula sebelah kanan tu. You just solve je dalam kurungan dulu. Solvekan je dulu benda ni. Baru you differentiate. Solvekan je dulu. You tak payahlah hafal formula sebelah kanan tu. Bawa pening kepala je. Faham maksud saya? Get my point? Maksudnya selesaikan dalam kurungan dulu baru differentiate. Itu lebih mudah lah daripada you kena hafal satu formula ni, tak payahlah. Okey, jom kita buat ni. So maksudnya untuk jawab soalan saya ni, we need to solve the process in the bracket first. Macam tu. Solution. U dot V dot product guys. So U dot V bermaksud saya suka guna sharp bracket. Saya tak tahu sebab mungkin saya rasa lebih senang compare to IJK. Banyak sangat IJK ni saya pening. So dotkan dengan 4t dengan exponent 2t. Macam tu. So bila you dot product, skala ke vektor? Hasil dia, output dia. Skala. So dia dah tak ada vektor dah lah. So jangan sekali-kali letak sharp bracket ke, jangan letak IJK dah, tak perlu sebab dia hanyalah skala. So dapatlah, ingat tak saya pesan apa? 4t ni bawa ke depan. Jadi 4t times 5 sin t. 5 sin 2t multiplied by 4t plus exponent 3t multiplied with exponent 2t. So you will get 4 kali 5 jadi 20. Okay, 20t sin 2t plus berapa tu? Exponent 3t, sorry? 5t, very good. Yes, thank you so much. Dia akan jadi exponent 5t. Okay, so dah dapat yang ni. Next kita kena differentiate sebab soalan tu suruh cari differentiation of u dot v. So you kena differentiate lah benda lah ni. 20t sin 2t tambah exponent 5t. Okay, I believe you can differentiate this easily, exponent 5t. Tapi yang ni macam mana nak differentiate ni? Yang first term ni, 20t dengan sin 2t. How do we differentiate this? Product rule. Yes, very good. We use product rule. So this is your U and this is your V. Okay. So jom kita solve yang ni. Use product rule. U V prime plus V U prime. So differentiate
differentiate of 20t sin 2t equals to u. U adalah 20t. V prime. So differentiate sin 2t ada apa? Differentiate 2 sin cos 2t. 2t. Very good. 2 cos 2t. Yes. Plus V. V is sin 2t. So sin 2t. Darabkan dengan U prime. Differentiate 20t. So we will get 20. 20. Yes. So we will have 40t cos 2t plus 20 tu bawa ke depan 20 sin 2t. Therefore, the answer is d dt u dot v equals to 40t cos 2t plus 20 sin 2t plus apa? Differentiate ni, exponent 5t dapat apa? 5e 5t. Yes, 5 exponent 5t. Very good. So this is the answer. Okay, settle. That's differentiation. Okay. So basically guys, dia sebenarnya sama macam differentiate function biasa. Cuma sekarang ni you kena berhati-hati sebab sometimes dia melibatkan vektor kan. So kalau cross product, you kena ada vektor lah. Tapi dalam kes kita sekarang ni kebetulan saya buat soalan dot product. So tak ada vektor. Proses dia sama je guys, macam nombor biasa. Okay, now kita buat soalan integration. Okay, jom kita buat soalan ni. 10b. Copy. Question 10b. Okay, bila tak ada limit, guys, you tengok soalan ni dia tak ada limit of integration. You don't have any limit. So we need to have constancy. Okay, we need to add the constancy after we integrate. Okay, so sama juga kita akan integrate by component wise. Okay guys, integrate cos you dapat apa? Negative ke positive sign? Positive. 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 Okay, the answer is positive. Very good. Positive sin t. Okay, saya repeat for those yang lupa, saya ajar. Okay, kita akan start dengan sin t. Ni nota je lah, nota tepi. Kalau you lupa kita akan start dengan sin t, sin x ke, tak kisahlah. Sin x lah, you biasa sin x kan. Sin x, differentiate dapat cos x, differentiate cos x dapat negative sin x, differentiate negative sin x, you will get negative cos x. Macam tu. So urutan kita kalau lawan ikut arah jam macam ni, ikut arah jam lah, ikut arah jam dia adalah differentiation. Okay, warna merah ni adalah differentiate. Differentiate. Okay, warna hijau lawan arah jam ni adalah integrate. Okay, so integrate. Okay, maksudnya kalau kita nak integrate cos, kita nak integrate cos tadi kan, integrate cos x, integrate cos x, anak panah hijau, dapat positive sin x, dapat positive sin t. Understand? Yes. Sorry, Doctor. It's okay, it's okay, it's okay. Tak apa, saya suka you respond. Salah pun tak apa, saya tak marah. Saya suka pelajar yang respond. Okay, sin t plus c1i. Macam tu, sebab dia tak ada limit. Kalau dia ada limit, tak payah ada c lah.
you kena gantikan limit lah, dapat nilai lah kan. Okay, next. Integrate negative 2 sin 3t. Integrate negative sign. Positif ke negatif? Integrate negative sign. Positive cos Positive 3t cos. over 3. Ni. Nampak tak? Ni kita punya anak panah tadi ni. Kita nak integrate negative sign. So anak panah ke atas. So dapat positive cos. Okay. So we will get, saya buat plus kat sini sebab tak muat. Plus, okay, 2 cos 3t. What happened to this 3? Bawa ke mana 3 ni? Bawah. Bawah, very good. Plus C2G. Okay, the last one. Ni, square root T. Ini sama dengan apa? Untuk mengelakkan you confuse, you bawa jadi 1/2. T to the power of half. So what happened? Integrate T to the power of half jadinya? T 3 over 2 over 3 over 2. Yes. So T to the power of 3 over 2 per 3/2 macam ni kan? Plus C3K. Ataupun, or this one equivalent to 2 over 3 to T to the power of 3 over 2. Dia bawa ke atas lah, dia terbalik. Dah, siap. Ni jawapan dia. 3 terms ni, I, J, K. Understand? Yes. Okay, now kita ambil yang soalan trill sikit lah. Saya buat nombor, okay, 12C. Kita buat last kali ni. Question 12C. Question ni categorized as initial value problem nama dia. Question number 12. Okay. Apa maksud initial value problem ni? Ialah you are given this condition. Ini you diberi nilai-nilai ni dengan yang ni. So you kena gantikan dalam you punya integration tu supaya you dapat nilai constant C yang nilai constant C lah, C1, C2 tu. Okay, so now soalan ni dia bagi R double prime. So dia sebenarnya dia nak RT. Okay, what happened here guys? Solution. R prime. Cari R prime dulu sebab dia R double prime. So integrate R double prime T. Macam tu. So kita akan integrate cos T negative sin T. Cos Ti minus sin Tj dt. So kita akan dapat cos T integrate dapat sin T plus C1 I. Integrate negative sin T, you dapat positif ke negatif cos? Positive. Yes, positive cos T plus C2J. Alright. So ini adalah kita punya R prime T. Okay, R prime T. Okay, given that R prime 0. Ni. Kita kena pakai formula ni. Ini yang R prime. R prime 0 equals to negative I. Equals to negative I. So what happen guys? Bila you nak gunakan initial condition ni, you kena gantikan nilai T dia. Dalam kes ni T equals to 0. So you have to substitute T equals to 0 inside the function. Okay, so we have R prime 0 equals to
sin 0 plus C1i plus cos 0 plus C2j. Macam tu. Sin 0 is 0, cos 0 is 1. So kita akan dapat C1i plus 1 plus C2j. Gitu. Okay, so now C1 sama dengan apa? Kita kena compare lah. Compare dengan nilai yang kita dapat ni dengan nilai yang dibagi. Saya buat highlight hijau. Ini nilai yang kita dapat. C1i plus ni yang kita dapat. Yang warna kuning ni yang dia bagi. So you kena compare. Okay, compare. Maksud compare ni ialah guys, I compare dengan I, J compare dengan J lah. So kalau dalam kes ni you nampak kita ada untuk komponen I, kita ada C1 sama dengan negatif 1, isn't it? Betul tak? Yes, Sebab okay. Untuk J pula kita ada 1 plus C2 equals to apa? Ada J tak dalam ni? 0. Yes, plus 0J. So equals to 0. Therefore, C2 equals to negative 1. Okay, so therefore, finally, R prime T, you gantikan balik C1 dengan C2 dalam equation integration kita tadi tu. Kita akan dapat sin T minus 1I plus cos T minus 1J. Okay. Tak habis lagi ni. Soalan nak suruh cari RT. So, nak cari RT, apa kita kena buat? Next. Apa kita kena buat nak cari RT? Integrate R prime. Integrate. Yes. We have to integrate again. So, integrate R prime pula kali ni. So, integrate. So now integrate, dapat apa? Integrate sign. Negative or positive cos? Negative. Yes, very good. Negative cos T. Integrate negative 1? Dapat? Dapat apa? T. Sorry? Negative. Dapat. Yes, negative T. Pandai. C1. This is I. Okay, now integrate cos T. You will get sin T, kan? Minus T plus C2J. Okay, given that, dia bagi mana dah? Ni. I plus 2J. R0. I plus 2J. So R0. Okay, we have yang kita ada R0 sama dengan negatif cos 0 tolak 0 tambah C1 tambah sin 0 minus 0 tambah C2J. Cos 0 equals to 1. Sin 0 is 0, so we will have negative 1 plus C1i plus C2J. So compare. Comparekan I komponen ni. Negative 1 plus C1 equals to apa? Ni 1. Equals to 1 kan? Okay, betul. So we have C1 equals to 2. Alright. How about J? Kita ada C2. Comparekan dengan? Yes, compare dengan 2 ni. So C2 equals to 2.
Therefore, ni baru betul-betul final answer. Therefore, we have R T equals to, masukkan dalam C1 dengan C2 tadi tu. Negative cos T minus T, C1 is 2 plus C1. Okay, so plus 2 I plus J sin T minus T, and then plus C2. C2 is 2, so plus 2 J. Okay, betul ke ni? Sekejap, jawapannya apa? 12C sama tak? 2 tolak T tolak cos T betul, sin T tolak T tambah 2. Alright, betul. Understand, guys? Yes. Yes. Okay. Alright, so I think that's all for today. Guys, if you have any problem regarding to your exercise, please WhatsApp me personally, okay? I will help you. Alright, so I think that's all for today. Thank you very much for your attention.